for the next battle. Round one, fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. All set. KO. Round one. Fight. Round two. Fight. KO. Offset. Round three. Fight. Round four. Fight. KO. Che la luce di Sirio disperda le tenebre. Round one. Fight. Ha!
2. Fight. KO. Round 3. Fight. Disperda le tenebre. Round 1. Fight. Round 4. Fight. KO. Che la luce di Sirio disperda le tenebre. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Ha! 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 Ha
Fight. Round 4. Fight. Round 1. Fight. Round 3. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Ha!
Round four. Fight. KO. Final round. Fight. Forse ho esagerato. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Round three. Fight. Round one. Fight. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. Fight.
Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Round one. Fight. Round
KO. Round 4. Fight. Final round. Fight.